Daripada Johor kan. Yes, Daripada Johor. Assalamualaikum guys. Selamat pagi guys. Apa khabar guys? Harap korang semua sihat-sihat belaka guys. So hari ni hari Isnin, 20 hari bulan. Monday blues guys, Monday blues. Orang putih cakap tak tahu apa dia main blues pun tak tahulah kan. So semoga korang hari ni bekerja dengan bagus guys, dengan tekun supaya bos korang semua sayang guys. Okay, yang gila je guys, yang suku gila je macam Wak Jas ni kan. Nampak gayanya pasal terpegang pepatah Piramdi guys. Piramdi main pepatah. Buka 3 kali. Makna Sabtu, Ahad, Isnin. Piramdi kata buka 3 kali, jangan 4 kali. Kalau 4 kali korang kena badal lah. Okey, itu dia kolam perdana. Wak Jah dah lepas kolam perdana. Okey, baru lepas kolam 1. So jam baru menunjukkan 8.25 minit pagi. Guys, matahari cantik guys. Matahari cantik guys, dah keluar matahari guys. Tak tahu apa cerita lah kolam puaka ni ya, untuk mandi ni. Kalau mandi yang lepas guys, Wak Jah kena game. Dapat seekor je, okey lah. Tak adalah title bangau kan. Kita tengok mandi ni. Kena ingat, mandi lain-lain guys kan. Semalam dah lah turun 8 kali Wak Jah kena game dengan ikan. Naik pun seekor, alhamdulillah, alhamdulillah juga tak bangau kan. Okey guys, nampak gaya. Dah lepas kolam 2, kolam puaka tu di depan. Kita jumpa kat dalam guys. Bye-bye guys, doakan yang terbaik untuk Wajas. Yo, check it out. Okay guys, acara dah bermula guys. Dah tiup pisau, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Baling semua belakang. Penuh orang kan kat belakang kan. Dia akan cari dubuk champion ni kat belakang ni. Kalau nampak ni lah. Ada matahari kan. Okay. Dubuk champion kat sana. Kita duduk sini je lah guys. Biasa-biasa. Kalau korang ingat masuk kolam 3A. Korang nak cari ikan. Korang tu pergi belakang. Itu dubuk champion guys. Dia memang terbaik ni dubuk. Kat belakang ni.
Kalau kau nak santai macam Wak Jas, dah boleh lepak sini. Gulung ni kan. Paling dia dah terlepas. Dia dah terlepas daripada lubuk. Dia terlepas daripada kolong, guys. Okey. Hari ni Wak Jas pakai Road Ofmer. Mal 7 Ofmer. Okey, dia ni 1525. Memang pump ya guys ni kan. Reel Wak Jas pakai Shimano FX 4000 Shimano FX. Mainline Wak Jas guna 40 pound. Mainline 40 pound. Short leader depan 80 pound guys. Short leader depan untuk pelampung ni 80 pound. Lepas tu Wak Jas main tocang pun 80 pound guys. Ni jenis main kayu ni tu lah. Tak ada sembang ni. Kita keluar landas sahaja guys. Kalau nak pujuk ikan ni, kita tengok kat tepi tiang ada tak dia. Kat tepi tiang ada tak dia. Kita pujuk dia guys. Paling jauh sikit. Okay, kita tengok biar dia hanyut. Bawa ke sana. Bawa ke sana guys. Kenukan jalan lah. Pelan-pelan ni jalan. Tunggu guys. Tunggu. Tunggu dan terus tunggu. Sabar guys. Nampak kena nampak. Bottom. Bottom yang makan eh. Ha. Tu dia. Ada lagi bang. Ada. Oh, layan. Layan nampak tepi tiang duduk ni nampak. Pelampung dia tak mau ah. Tunggu steady kan nampak nampak ni. Oh, champion abang. Layan bang, layan. Ya, yeah, main sama dia. Kasih pump. Jenahak duduk pagi. Jenahak duduk tepi tiang nak kena bottom. Pelampung dia tak mau. Dia makan bottom guys. Itu dia guys. Saksikan guys. Alamak, alhamdulillah. Itu dia naik. Dia makan bottom guys. Sekep perut terus tu. Nasib baik jurang tak terbang lah. Tak buka eh. Tak longgar. Aduh. Tak apa, janji naik bang. Janji naik. Champion lah. Semua ada bang eh, package eh. Dia makan guys. Jangan aku kena game lagi dah. Kan? Jangan kena game lagi dah guys. Kau makan betul-betul lah sayang. Aduh. Ini yang paling Wak Jas risau guys. Dia kalau tak agresif makan, lampung tu dia patuk timbul. Dia kalau jenahak yang kecil ni guys. PA ni macam tu. Dia kemam, buang kemam kau atau dia bunuh umpan. Dia kaci merah sama perangai. Tunjuk sikit tengok. Dia nak tak? Harap dia lagi umpan tu. Ni ada pak hitam ni kan. Lama duduk lubuk ni tak berapa. Aduh. Macam semalam lah guys. Semalam 8 kali Wak Jas kena game macam ni lah. Itu bang. Harap dia macam tu lah kan. Boleh kena tekanan mental kan macam ni kan. Tu dia tenggelam timbul nak bagi dia makan kan. Bila adat mancing guys. Tunggu je lah. Alamak, nampak tak? Tengok cara dia makan nampak? Kena game je. Pandai betul kau curi.
kerja macam semua. Macam semalam ni kejadian dekat ah 8 kali kan. Seko kau naik. Nayalah. Hai. Tak apa, dia ada lagi tu. Ya, ada lagi tu, dia tak dapat guna, dia makan dah tu. Dia main, dia main. Ha. 3 bang. 3 kali, 3 kali. Hmm. Tak sampai pula. Asyik tau kono je, Din. Tak apa kau. Dah bagi lama tu tenggelam kan? Pun boleh lepas juga. Tak apa. Tak ada hal lah. Dia tengok dia sekali lagi. Ketuk lah sekali lagi. Baik, warna merah. Depan kuning. Merah ada ikan. Sangkut. Itu dekat kuning ni. Kuning sini. Sini. Ah, ni kuning lah. Itu ada merah ni. Baik, merah ni. Merah ni angkat. Stand by, bang. Nak kena ikan tu kejut tu. Ya, ikan terkejut. Tanggir tu. Ah. Itu merah. Naga. Merah ni, baik. Ah, merah, merah. Ada merah satu tu. Ah, itu merah, merah. Ada telur tu. Okey. Itu ada biawak, biawak. Baik, itu merah, merah. Okay. Ah, merah, merah angkat. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan, baik. Warna merah, warna merah. Ah, merah ni perang. Alamak. Dah tak ada. Dia boleh lepas tak petah tu. Ah. Ada. Ada, ada rasa. Ada rasa. Ada. Ada. Ah, ini guys. Yeah guys, saksikan daripada Johor guys. Yes lah, daripada Johor guys, tak sia-sia itu dia abang ni. Yeah. Oh, kerapu-kerapu, nampak kerapu. Yeah, steady guys, steady guys, steady. Itu dia guys, daripada Johor guys. Abang ni daripada Johor. Yeah, steady, steady, steady guys. Semata-mata datang kolam puaka mancing. Steady, steady, steady. Layan, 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 layan. Oh, champion lah. Layan bang, layan bang, layan bang, layan. Layan kolam puaka. Fuh, nampak, nampak. Jangan bagi dia masuk kolong balik. Jangan bagi dia masuk kolong balik. Okey, okey, dia dah keluar. Ha, layan, layan, layan. Ada, ada, ada. Dah sampai, dah sampai lah. Dah sampai. Dah sampai kerapu Pak Hitam. Tangguh, tangguh. Tangguh. Tolong tangguh, bang. Tangguh, tangguh. Aku biar aku buluh ni. Mana, mana, mana. Naga, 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 naga. Ya, abang ni. Pam, pam. Daripada Johor ni. Daripada Johor. Daripada Johor. Sado, sado. Apa tu dia? Okey, tadah, tadah, tadah je, bang. Tadah je. Tadah je, tadah je. Tadah je, tadah je. Tadah. Steady lah. Steady lah. Apa, tak sisa lah daripada Johor datang. Tu, daripada Johor tu. Ini bukan naga. Ini komando, komando. Oh, cium, cium, cium. Cium. Sialah, dia nak udang lah. Tadi dia dah makan belanang. Ah. Sado, sado. Hmm.
Tu dia guys. Tengok abang bang daripada mana bang? Daripada mana? Daripada Muar, daripada Muar datang mancing. Weh, tak sia-sia ah. Lubuk okey, wak jah cakap okey. Champion eh. Alhamdulillah guys, dapat lah. Lagi nampak. Baby. Dia lagi nak terus. Dia terus. Woo. Sedihlah. Hilang bangau. Bagi dia makan dalam. Tak bagi Chan. Tak bagi Chan. Bagi dia makan dalam bang. Woo. Tengok depan guys. Dia main-main guys. Okay guys, dapat duit guys. Ha, agak. Ho, dia uang pusing ah, pusing balik. Dah. Potong ekor guys, ekor potong. Hey, alamak. Nanya dah ni. Duit ambil dulu. Ha, ekor nak potong kemudian tak apa. Rambut jangan potong. Ah, okey. Alright. Okey guys. Okey guys. Jadilah guys. Dapat RM20. Ini kali kelima kena game guys. Lepas kali keempat tadi. Kerapu sadu balon. Kan? Nanya lah. Okey guys. So, dah 5 jam guys. Dah 5 jam. So, wajar nak balik. Kan? Nak balik sebelum nak balik penutup lah macam biasa kan. Okay. So apa yang berlaku hari ni guys, dekat Kolam Puaka ni kan. So apa yang berlaku hari ni adalah kena game kat macam Ming yang lepas-lepas guys. Wajah kena game lah. Maknanya tadi permulaan tadi dua kali dia game, bagi lama pun tak kena. Dan lepas tu kali yang ketiga dia game ke, tak kena. Yang kali keempat tu bear guys. Kali keempat tu wajah punya pelambut dia tersangkut tu kat kolong. So tarik lah. Tarik kan. Bila tarik mungkin lah belanak tu gede-gede yang satu sambaran yang cukup kuat guys. Dia tarik macam lepas tali benang tu pada tangan kan. Ingat nak pegang rod kan. Sayang dia masuk ke kolong. Itu mungkin lah kapu sadu atau menaga kan. Jadi dia putus. Putus tang branded. Branded wajah 40 pound kan. Rambut short leader 80 menggelutu guys kan. Tapi pelampung tu timbul sebelah sana. Minta tolong abang tu tadi, kayu tarik kan, dapat abang tu dapat main sekejap berat kan. Dia masuk pula ke kolong lain. Aduh. Panggil bayar tu ambil kan. Dia tarik kan. Putus lah depan mata kail. Tak ada rezeki kan. Nak macam mana kan. Okay lah, tapi nari puas hatilah, syok lah ha. Buat jam pun tak bangau. Walaupun kena game, dapat agak 2. Seiko dapat waktu cash giveaway tadi pukul 12 dengan pukul 1 ada duit RM20 lah. Itu dapat Seiko, lepas tu kemudian dapat Seiko lagi ha. So hari ni ada nak jumpa member kan, yang kenal dalam YouTube, yang tengok wajah dalam YouTube. Member ni daripada Muar Johor kan. Dia datang pergi mamak mentua dia ni. Patut dia dah nak balik lah hari ni ke Johor. Tapi itulah, dia tertuan Kolam Puaka ni. Dia pun terlalu tertegur wajah kan. Jadi duduk sebelah wajah kan. Dia bagi dia, ajar dia pelampung, main pelampung. Baling, cerai golong. Lepas tu wajah cakap, okay, nak main golong duduk sebelah wajah. Lepas ni, ajar dia macam ni. Dia pakai udang, wajah pakai belanak kan. Cantik, wajah nak tengok. Pak hitam kat dalam tu nak apa sebenarnya. Sebab bila ada pak hitam dalam kolong guys, ikan lain takkan datang. Kan, satu ekor pak wajah dah kena. Okeylah dia dah belah, tapi dia mesti ada berekor eh tu kan. So dia pakai udang. Pakai udang, pelampung dia hanyut sampai dekat pelampung wajah saya sampai sepadan terus kena sedut. Oh, itu tak boleh tahan. Ada tarik dia, ajar dia tarik pergi kat sebelah tepi kan. Supaya dia tak penyut pergi ke kolong terus kan. Alhamdulillah ha. Dapat guys dia naik 8 kilo lebih pak hitam. Menggeletar tangan dia, seronok dia. Balik Johor pun syok aku hati.
Okay guys, itu je lah kejadian hari ni guys. So kita jumpa lain minggu pula lah. Hari Sabtu paling champion guys. Kita jangan lupa. Okay, bye bye. I love you. You are a champion. Sekarang kita buka lagi barang keluar sampai. Oh, barang dah sampai kan. Mambu jual lalu memang patah. Tengoklah siapa yang patah hari Sabtu ni. Kau rasa-rasa apa kan? Kau main rasa lah kan. Aduh. Kau main bungkusan terbaik lah guys. Memang champion dia lah. Alamak guys. Ting-ting. Daiwa. Woohoo. Champion lah guys. Okay. Mari kita tengok lah. Mari kita tengok. Free sticker. Oh, sedap ni dia ni. Pasti ni shock. Ini apa? Medium action, 6 kaki. 6 kaki guys. 6 kaki. Dia punya line dia 6-14. 6-14 okey lah kan. 6-14. Tapi kalau main hari Sabtu pun susah lah guys ni kan. Kita nak kena pump. Tak dengan main macam Wajah Mian Buka Siam meletup tu. Sama lah. Game dia apa? 6-14. Kan? Kalau hari lain korang datang, boleh. Tak kisah nak layan kan? Tapi kalau hari Sabtu tu kau tak dan nak layan kan? Nanti marah korang di kanan kan? Maaf. Oh, gila lah. So, ni Daiwa. Daiwa. Sweet Fire. Sweet Fire. Okay, so Wajah nak kenakan dia dengan Wajah punya Daiwa Strike Fork reel dia 2500 kan, 2500 ramai kan, itu macam hari macam ni okey lah, orang tak beramai kan. Tapi memang hari guys, hari untuk hari Sabtu memang kena bawa dia punya batang tu 12.25. Wajah malam memang Wajah test tu kan, batang tu okey. Batang tu kan, yelah semalam tu nak buat macam mana, kena game 8 kali naik pun dapat seko, tak apa lah. Tapi dah terbukti dia memang kuat, kau boleh jet terus kan. Tapi yang ni Wajah belum test lagi guys. Yang ni sampai hari tu Abu Garcia Sonic Max, ini UL kan, 26 LB. Yang ni kalau kau bawa hari Sabtu nanya guys. Ada ramai minggu lepas kan, hari Sabtu yang diorang layan kan, nak layan ni kan. Kau dah bawa hari Sabtu nanya guys. Meletup, berapa ramai yang meletup. Sebab
Kalau orang tak ramai tak apa, tak ada masalah. Masalah orang ramai, bila orang ramai korang tak ada masa. Masa itu emas, ikan dekat sini yang kau nak kejar tu hanya berapa minit saja yang duduk-duduk. Kau kena cepat, faham guys? Mainline kau kurang-kurang 40 pound lah. Shock leader kau 80, macam wajah biasa pakai 80. Memang kau rebat tu guys. Yang ni breeder tengok 500 lah Washima. Memang hari lain lah, wajah kena setting hari, time hari bekerja lah. Layan kan. Okay guys, tu je lah guys nak tunjuk. Cari momentum yang hilang. Bye bye, you are champion.